Terima kasih kerana memilih TV1 Nasional 8 edisi 19 Mei. Kita lihat paparan utama malam ini. Op Suharta tahan 69 pesalah trafik tegar. Bayi dikerat 15 diyakini bukan mangsa ilmu hitam. Juga PAC mulakan prosiding siasatan 1MDB. Untuk paparan penuh, bersama saya Ivan Toh dan Nora Syikir Abdul Rahman dalam Nasional 8. Susulan penemuan bayi dikerat 15 di projek perumahan rakyat PPR Kempas Johor Bahru semalam, polis menolak kemungkinan bayi berkenaan mangsa kegiatan ilmu hitam, sebaliknya lebih cenderung kepada masalah sosial masyarakat. Setakat ini, dua pekerja loji kumbahan lokasi penemuan cebisan mayat bayi itu sudah dipanggil memberi keterangan. Suspek utama masih diburu. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara ACP Muhammad Khamsani Abdul Rahman berkata pihaknya tidak menolak kemungkinan anggota badan bayi berkenaan dibuang orang luar, bukannya penduduk setempat. Kawasan tersebut adalah kawasan yang berpagar, berkunci dan ianya di bawah kawalan pihak penyelenggaraan. Kan? Jadi untuk orang lain masuk itu ada kesatuan sukar. Lah. So that's why I kata tadi, bila kita siasat tu, kita siasat daripada yang ada kaitan lah, yang ada kaitan. Kita tak maknanya, bukan kalau kita siasat tu, dia kita tuduh dia, tak. Tapi maknanya bila kita siasat tu, dia berkaitan. Dia mungkin mengetahui. Polis percaya objek tajam yang ditemui di loji kumbahan itu digunakan untuk mengerat bayi berkenaan. Hasil bedah siasat turut mengesahkan bayi itu sudah 4 hari dibuang. Bayi tersebut telah mati sebelum dikerat. Oh. Jadi maknanya dia ni mati mungkin semasa lahir, masih lahir. Stillbirth. That's why kita klasifikasikan under 318 menyembunyikan kelahiran mati lah, kelahiran mati. Pasal dia mengikut postmortem, hasil postmortem dia dipotong, dikerat tu dia, maknanya dia dah mati lah. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta tampil membantu siasatan. Peluang sudah diberi namun masih ramai pesalah trafik terus degil untuk menjelaskan saman masing-masing. Dan bermula hari ini, Op Suharta digerakkan untuk menjejaki mereka. 12 jam selepas operasi dilancarkan, 69 pesalah trafik yang mempunyai waran tangkap dicekup di seluruh negara. 44 lagi tampil menyerah diri di balai polis. Di ibu negara, seorang juruteknik dan seorang penghantar surat masing-masing didenda RM1,400 dan RM3,550 oleh Mahkamah Majistret selepas mengaku bersalah terhadap pelbagai kesalahan trafik. Antaranya, tidak mempunyai lesen memandu dan tidak mematuhi isyarat papan tanda. Ahmad Daud Tahir Abdul Ghani, 23 tahun dan Michael Thomas, 34 tahun, antara yang terawal dihadapkan ke mahkamah susulan pelaksanaan Op Suharta. Majistret Siti Razia Kamarudin turut memerintahkan Ahmad Daud dan Michael dipenjara masing-masing 20 dan 65 hari sekiranya gagal membayar denda tersebut. Ahmad Daud didakwa dengan 4 pertuduhan mengikut Seksyen 26(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang memperuntukkan hukuman denda RM2,000 kerana menunggang motosikal tanpa lesen. Manakala Michael didakwa dengan 4 pertuduhan tidak mengikut peraturan isyarat papan tanda, 2 pertuduhan menunggang motosikal dengan lesen tamat tempoh serta masing-masing 1 pertuduhan memandu kereta yang tidak mempunyai cermin pandang belakang dan memotong di sebelah kiri jalan. Pendakwaan terhadapnya dibuat mengikut Seksyen 79(2), Seksyen 119(2), Seksyen 15(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dan apa yang turut dikesan polis pada hari pertama Op Suharta di seluruh negara, ramai pesalah trafik tegar tidak datang bekerja atas alasan mengambil cuti sakit atau cuti kecemasan untuk mengelak dicekup. Selain premis tempat kerja, buat masa ini operasi juga ditumpukan kepada sekatan jalan raya sebelum fokus diberikan kepada mengesan kediaman pesalah trafik tegar. Bermula pada hari ini,
Menurut Ketua Trafik Pasukan Datuk Muhammad Fuad Abdul Latif, dua negeri paling banyak tangkapan ialah Pulau Pinang, iaitu seramai 36 orang, diikuti Melaka 24 orang. Pesalah trafik yang paling ramai menyerah diri pula dicatatkan di Sarawak, iaitu 39 orang. Semua tangkapan dibuat dalam serbuan di tempat kerja pesalah trafik dan sekatan jalan raya. Ya, ada kita pergi ke 5-6 tempat yang mana mereka cuti emergency, ya, ataupun ambil cuti sakit. Itu yang dimaklum kepada saya. Ya. Saya ingat kepada mereka ini, mereka takkan ambil cuti ataupun emergency selama-lamanya. Operasi lebih agresif akan dilakukan polis, termasuk serbuan dari rumah ke rumah sekiranya masih ramai yang enggan menyerah diri. Di Melaka, seorang wanita dan tujuh lelaki pesalah trafik membabitkan 11 orang tangkap antara yang ditahan polis daerah IPD Melaka Tengah dan akan didakwa di mahkamah. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah ACP Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdullah, dua daripada mereka adalah penjaga awam dan pemandu taksi masing-masing berusia 34 dan 29 tahun. Telah tuduh seramai 5 orang untuk semalam dan hari ini ada 8 lagi pending untuk kita tuduh di mahkamah pada hari ini. So daripada yang kita telah tuduh di mahkamah, didapati 2 daripada 5 pesalah trafik itu telah dikenakan perintah penjara, yang mana salah seorang telah dipenjarakan selama 5 hari kerana gagal membayar denda lah. Dan seorang lagi dipenjarakan 6 hari. Di mana denda 1,000 tidak berbayar dan dipenjara 6 hari. Yang mana yang 5 hari tadi denda dia 900 dan 300, ada 2 waran tangkap tu. Dalam pada itu, 150 pesalah trafik bersatus waran tangkap menjelaskan 400 saman tertunggak secara sukarela membabitkan jumlah saman RM120,000. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandika Amin Mulia mengesahkan nada menulis surat bertarikh 18 Mac lalu untuk meletakkan jawatan, tetapi ia ditolak Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Beliau menjelaskan tindakan sedemikian tiada kaitan langsung dengan isu membabitkan Datuk Seri Najib dan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Selain faktor kesihatan, keputusan itu diambil kerana beliau tidak mendapat kerjasama baik daripada pentadbiran Parlimen. Tan Sri Pandikar Amin petang tadi mengadakan sidang media khas di kediamannya bagi memperjelaskan soal peletakan jawatan dan pertemuannya dengan Tun Dr. Mahathir pada 13 Mac lalu. Saya meletak jawatan pada ketika itu atas dasar dan atas niat saya mau memertabatkan Parlimen Malaysia setaraf dengan parlimen-parlimen kelas pertama di dunia. Saya tidak ada niat untuk campur dengan apapun pertikaian di antara Yang Amat Berbahagia Dr. Mahathir dan Yang Amat Berhormat Datuk Najib. Tugas saya ialah jelas, iaitu memertabatkan Parlimen Malaysia. Tun Dr. Mahathir tidak berbohong. Saya tidak berbohong. Saya nampak dan saya rasa sejak saya bertugas sebagai speaker, pentadbiran parlimen tidak memberi kerjasama kepada saya dengan sepenuhnya. Beliau bagaimanapun mengakui tidak menyangka hasrat hatinya ingin meletakkan jawatan diwar-warkan oleh Tun Dr. Mahathir sehingga timbul spekulasi kononnya beliau tidak boleh lagi bekerjasama dengan Datuk Seri Najib. Adalah benar bahawa saya telah berjumpa dengan Yang Amat Berbahagia Tun Mahathir di pejabatnya di Yayasan Al-Bukhari pada pagi Jumaat tanggal 13 Mac tahun 2015. Dalam pertemuan itu, kami telah berbincang mengenai banyak perkara, termasuklah mengenai keadaan politik semasa di Semenanjung Malaysia dan keadaan politik semasa di negeri Sabah. Dan saya juga akui bahawa saya telah mencurahkan isi hati saya.
Katanya beliau mengambil keputusan untuk meneruskan tugas apabila Perdana Menteri mengambil langkah segera dengan melantik pentadbir baharu Parlimen. Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabir Cik berkata cadangan mengadakan debat antara Perdana Menteri dan Tun Dr. Mahathir Mohamad akan dikaji terlebih dahulu. Ya, Minister will be going to the next Mahathir dahulu, dia ada memberi peluang yang sama pada orang lain apabila ada isu-isu yang berkaitan dengan saya lihat zaman Tun Mahathir, apakah dia membuat standard yang sama? Kalau ada masalah, dia boleh dia sedia berbahas. Beliau menyatakannya di Ibu Negara. Jawatankuasa Kira-Kira Wang Negara PAC hari ini memulakan prosiding siasatan berhubung kemelut yang dihadapi Syarikat Pelaburan Strategik Kerajaan Wan Malaysia Development Berhad 1MDB. Prosiding berlangsung di bangunan Parlimen. Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Irwan Seriga Abdullah antara yang hadir bagi memberi penjelasan dalam mesyuarat yang berlangsung pukul 11 pagi. Beliau merupakan anggota Lembaga Penasihat 1MDB. Terus hadir untuk memberi keterangan Ketua Pengarah Unit Perancang Ekonomi EPU Datuk Sri Dr. Rahmat B.B. Yusof. PAC mengambil keputusan memulakan siasatan terhadap 1MDB selepas mesyuarat khas yang diadakan pada 30 April lepas. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak sebelum ini telah mengarahkan Ketua Audit Negara Tan Sri Amrin Buang untuk menjalankan siasatan terhadap 1MDB dan laporan audit berkenaan akan dikeluarkan penghujung Jun ini. Hormati peranan serta tanggungjawab PAC dalam melengkapkan siasatan prosiding 1MDB yang akan dibentang di Dewan Rakyat. Sehubungan itu, pengerusi PAC, Datuk Nur Jazlan Muhammad berharap mana-mana pihak tidak membuat sebarang kesimpulan berhubung siasatan berkenaan. Malah PAC juga tidak menetapkan sebarang tempoh masa bagi melengkapkan prosiding tersebut yang meliputi semua aspek seperti pengurusan, pentadbiran dan pelaburan syarikat tersebut. Board directors. After that, if there are any leads or any issues or individuals that we need to follow up, we will call them then. But today is a bit too early to make any conclusions. Skop prosiding syarikat 1MDB tidak terbatas dan dilakukan tanpa mendapat input daripada Jabatan Audit Negara. Namun jika laporan Ketua Audit Negara dibentang kepada PAC, jawatankuasa tersebut akan mengambil segala maklumat, pandangan serta show bagi memperlengkapkan prosiding syarikat 1MDB. Dan memberi penjelasan itu selepas memperusikan prosiding pertama syarikat 1MDB bersama Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Irwan Seriga Abdullah dan Ketua Pengarah Unit Perancang Ekonomi EPU Datuk Sri Dr. Rahmat B.B. Abdullah. Prosiding pagi tadi lebih tertumpu kepada kawalan kerajaan terhadap pengurusan dan pelaburan syarikat 1MDB selepas ditubuh pada tahun 2009. Sementara itu ditetapkan 26 Mei depan sebagai prosiding yang kedua yang akan dilakukan bersama Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Arokanda Kandasamy serta bekas CEO pertama 1MDB Datuk Shahrul Ibrahim Halmi. PAC juga dijangka akan mengambil semua firma audit yang terlibat mengaudit kewangan syarikat tersebut termasuk Ernst & Young, KPMG dan Deloitte bagi melengkapkan prosiding. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengesahkan kumpulan wang amanah persaraan KWAP mempunyai sejumlah 1.4 bilion ringgit pelaburan dalam 1MDB setakat 31 Mac lalu. Dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat, Datuk Seri Najib menjelaskan pelaburan itu dibuat melalui empat anak syarikatnya iaitu Bandar Malaysia Sdn Berhad, 1MDB Energy Limited, 1MDB Global Investment Limited dan Jimah Energy Ventures Berhad JEV. Perdana Menteri yang juga Menteri Keuangan turut menyatakan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP telah melanggar bon terbitan 1MDB berjumlah RM200 juta ringgit pada tahun 2009 dan ia dijamin sepenuhnya oleh kerajaan. KWSP turut mempunyai pendedahan pelaburan terhadap anak-anak syarikat 1MDB iaitu Panglima Power Sdn Berhad, PPSB dan Jimah Energy Ventures Sdn Berhad berjumlah RM1.52 bilion ringgit. Menjelaskan lebih lanjut, Ketua Pegawai Eksekutif KWSP Datuk Syahril Riza Rizwan berkata bon RM200 juta ringgit yang dilabur ke dalam 1MDB pada tahun 2009
juga tidak membawa perubahan terhadap risiko kredit pemegang saham KWSP. Sebelum ini, pelaburan KWSP terhadap Panglima Power dan Jimah Energy Ventures, iaitu anak syarikat 1MDB yang dikenali sebagai Terengganu Investment Authority, TIA, dilakukan pada 2003 dan 2005 sebelum kerajaan mengambil alihnya pada 2012 dan 2014. It's not exposed at all to the credit of the shareholders. They are fully ring-fenced. In fact, the cash flow generated from basically the power plants goes to settling the debts first. Before paying any kind of dividends to shareholders. Yang pasti KWSP tidak terlibat dengan aset 1MDB dan sentiasa melihat peluang terhadap aset-aset yang menawarkan harga berpatutan sekaligus membolehkannya memperoleh pulangan jangka panjang. Ya, walaupun berdepan pelbagai kritikan, namun Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yakin 1MDB akan mencapai matlamat. Beliau menegaskan Kementerian Keuangan akan melaksanakan langkah sewajarnya bagi mengurangkan hutang syarikat pelaburan strategik kerajaan itu. Terlalu banyak cerita-cerita negatif yang jadi putaran di luar, termasuk dalam isu 1MDB dan sebagainya. Soal 1MDB akan terjawab dalam sedikit masa lagi sebab Ketua Audit Negara akan membentangkan laporannya kepada PAC. Saya amat berharap semua pihak akan menunggu laporan tersebut. Beliau berucap pada perhimpunan bulanan Kementerian Keuangan di Putrajaya. Ahad lalu, Perdana Menteri memaklumkan laporan mengenai 1MDB akan memperincikan butiran keuangan syarikat pelaburan itu. Beliau berkata rakyat harus mendapatkan maklumat daripada sumber sahih seperti Ketua Audit Negara, bukannya diperoleh daripada portal berita pihak ketiga atau mana-mana blok dalam talian yang mempunyai agenda tersembunyi. Seorang pemuda didakwa di Mahkamah Session Sepang atas pertuduhan membunuh tunangnya awal bulan lepas sebelum mayat mangsa ditemui orang ramai di dalam luka di bawah jambatan berhampiran Cyberjaya. Dia didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati mandatori. Amal Adil alias 26 tahun yang bekerja sendiri dituduh melakukan kesalahan itu terhadap Roshida Abdullah 30 tahun di bawah jambatan Cyberjaya menuju ke Garden Residence kilometer 37.2 lebuh raya LDP Cyberjaya Puchong antara pukul 5 pagi hingga 1 tengah hari pada 6 Mei lepas. Tiada sebarang pengakuan direkodkan. Hakim Nur Hafizah Muhammad Salim menetapkan 25 Jun ini untuk sebutan bagi mendapatkan laporan bedah siasat. Berdasarkan siasatan polis, Amal Adil dipercayai melakukan perbuatan itu kerana cemburu dengan kehadiran orang ketiga. Menurut fakta kes, pada hari kejadian, mangsa bersama tertuduh dalam perjalanan pulang ke kampung di Kelantan dari ibu negara. Dalam perjalanan, pertengkaran telah berlaku menyebabkan tertuduh mencekik mangsa sehingga mati di satu kawasan dekat Penarik, Terengganu. Tertuduh mengambil keputusan berpatah balik dari Penarik ke ibu negara dan mencampakkan mayat mangsa ke bawah sebuah jambatan di Cyberjaya. Turut ditemui bersama mayat mangsa, beg tangan, kad pengenalan dan sekeping nota bertaip yang antara lain menceritakan masalah dihadapi termasuk tekanan kerana diburu along akibat berhutang sebanyak RM50,000. Dan ini pula mengenai lelaki yang menjadikan anggota keluarganya tebusan di Taman Duyung Indah malam Sabtu lalu. Dia kini ditempatkan di bahagian psikiatri Hospital Melaka. Mengesahkannya, Ketua Polis Daerah Melaka Tengah ACP Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdullah berkata suspek yang berusia 30-an itu sedang menerima rawatan lanjut. Lelaki berkenaan yang tidak mempunyai rekod jenayah lampau kini dalam keadaan stabil. Setakat ni dia belum pernah ada rawatan mental. So, selepas kita siasat, kita akan dakwa dia, mahkamah akan hantarlah ke apa pusat pematian sebelum dibicara. Kita tengok keadaan dia. Kalau doktor kata dia tak mental, kita akan terus menjalankan pencerahan. Kalau pihak hospital kata dia mental, kita akan hantar dulu tengok dia apa layak memberi keterangan ataupun tidak.
Siasatan awal mendapati suspek bertindak agresif memukul, menumbuk dan memijak isteri, emak dan tiga anak perempuannya kerana mendakwa isterinya mempunyai hubungan sulit dengan lelaki lain serta membomohnya sendiri. Isteri suspek berusia 44 tahun dan ibunya 63 tahun selain tiga anaknya berusia 3, 7 dan 9 tahun dijadikan tebusan di rumah lebih 6 jam sebelum diselamatkan pihak polis. Di Kelantan, tempoh reman remaja lelaki berusia 17 tahun berhubung kes pelajar mati ditendang senior di sebuah kolej vokasional pada 12 Mei lalu dilanjutkan seminggu lagi. Ia bermula hari ini sehingga Selasa depan bagi membolehkan polis melengkapkan siasatan. Suspek yang memakai baju lokap berwarna oren dengan tangan bergari kemudian meninggalkan perkarangan Mahkamah Magistrate Bacok kira-kira pukul 11.46 pagi. Pada 12 Mei lepas, seorang pelajar kolej maut selepas ditendang pelajar senior sebanyak dua kali di bahagian leher kanan, kononnya tidak menghormati pelajar senior. Dalam kejadian 12 tengah malam itu, mangsa Muhammad Nur Akram Zimi, 16 tahun, disahkan maut selepas saluran darah ke bahagian otak putus. Suspek kemudian ditahan pada pukul 12.30 tengah hari di luar kolej itu untuk siasatan lanjut. Kira-kira 1,000 pendatang asing warga Bangladesh yang mendarat di Pulau Langkawi, Kedah Isnin lalu dijangka dihantar pulang segera ke negara asal. Bagaimanapun jelas Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, proses penghantaran itu dilakukan sebaik urusan dokumentasi mereka selesai. Bercakap di lobi parlimen turut dinyatakan baki 400 pelarian Rohingya yang turut mendarat bersama kumpulan warga Bangladesh di Pulau Sama diserahkan kepada pihak Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa Bersatu mengenai pelarian UNHCR untuk tindakan lanjut. Kita tidak boleh send the wrong signal. We got to send the right signal bahawa kita tak boleh welcoming dia orang datang ke sini. And masalah ini adalah masalah asas basic dia ialah Myanmar mesti menangani masalah. Mana Aung San Suu Kyi yang dikatakan jagoh dunia tu? What is she doing now? Itu daripada awal lagi saya tak terima benda ni. Manusia macam tu. Nah, bila berhubung dengan masalah Rohingya ni, mana dia berdiam diri? Kira-kira 1,400 pendatang Bangladesh dan Rohingya termasuk kanak-kanak dan wanita dilapor mendarat di Pulau Langkawi dengan bot. Isu pelarian Rohingya dari Myanmar merupakan tanggungjawab serius yang perlu ditangani kerajaan negara terbabit dan bukannya di bawah bidang kuasa Malaysia atau ASEAN. Negara tidak sanggup membiarkan kehadiran pendatang asing tanpa izin parti menjadi beban kepada rakyat dan pemenang Nobel Keamanan Aung San Suu Kyi perlu campur tangan dalam isu ini. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi turut memaklumkan sehingga kini tiada sebarang tuntutan dibuat mana-mana pihak berhubung kes penculikan dua warga Malaysia di Sandakan Sabah Khamis lalu. Serentak dengan itu juga kerajaan memutuskan untuk tidak mendedahkan sebarang maklumat terbaru kepada umum atas sebab keselamatan dan tindakan tetap akan diambil dalam tempoh terdekat. Kita ada tindakan tertentu, kita dah akan buat keputusan, ada satu tindakan yang kita ambil. Hingga sekarang ini saya belum dimaklumkan bahawa tidak ada tuntutan-tuntutan apa yang dibuat kepada keluarga itu. Dalam hakikatnya bahawa kerajaan tidak akan membayar mana-mana tuntutan. Itu saja. Beliau diminta mengulas kejadian penculikan ke atas seorang wanita dan seorang lelaki di sebuah restoran makanan laut oleh kumpulan bersenjata dan memberitahu akan mengumumkan mengenainya Jumaat ini berhubung tindakan atau keputusan yang akan diambil kerajaan. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Jalaluddin Abdul Rahman sebelum ini berkata penculikan mungkin didalangi orang dalam dengan keluarga mangsa menerima tuntutan wang tebusan daripada penculik. Kedua-dua mangsa dilapor kini berada di sebuah pulau di perairan Filipina. 94.4% pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP telah memilih untuk mengekalkan pengeluaran penuh pada usia 55 tahun. Sementara 74.6% pencarum pula bersetuju untuk menyelaraskan sumbangan minimum dengan dasar gaji minimum.
Penjelasan dibuat Timbalan Menteri Keuangan Dato' Chua Tee Yong sebagai menjawab soalan yang dikemukakan Ahli Parlimen Titi Wangsa, Dato' Johari Abdul Ghani. Mengenai akaun 1 dan akaun 2. Sebenarnya pada masa sekarang, sebarang wang yang kita mencarum, 70% akan masuk ke akaun 1, 30% akan masuk akaun 2. Jumlah akaun 1 adalah sebanyak 457 bilion. Akaun 2 adalah sebanyak 141 bilion. Akaun 1 adalah khususnya untuk retirement, untuk persaraan. Tetapi kita telah, pihak EPF telah memastikan daripada pencamuran 30% masuk ke akaun 2, di mana akaun 2 ini adalah digunakan untuk pre-retirement, sama ada untuk withdrawal housing, untuk education dan sebagainya. Ketika ini juga jumlah simpanan bagi akaun pertama adalah RM457 bilion, sementara akaun kedua mencecah RM141 bilion. Turut dinyatakan sehingga 31 Disember tahun lalu, sebanyak 18% daripada 14.19 juta keseluruhan ahli telah mencapai kuantum simpanan asas mengikut umur, iaitu 33% daripada 6.69 juta ahli aktif mencapai kuantum simpanan asas mengikut umur, manakala 22% daripada 14.19 juta ahli pula telah mencapai kuantum asas mencapai umur 54 tahun. Dewan turut dimaklumkan bahawa hampir 50% pencarum telah membuat pengeluaran penuh dan menghabiskan simpanan masing-masing dalam tempoh 5 tahun. 36.8% penduduk Kelantan belum menikmati bekalan air terawat berbanding negeri lain yang jumlahnya kurang dari 20%. Manakala negeri kedua dan ketiga tertinggi yang belum menikmati perkhidmatan air terawat ialah Sabah 14% serta Sarawak 6.2%. Ia diikuti Terengganu 4%, Pahang 2%, Kedah 1.7%, Perlis 0.5%, Johor dan Selangor 0.2%, serta Negeri Sembilan dan Pulau Pinang mencatatkan 0.1%. Jelas Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Dr. Maximus Onkili, berdasarkan statistik tahun lepas juga, tahap liputan bekalan air awam secara purata ialah 96.2% dengan liputan di bandar mencatat 96.7%, manakala di luar bandar sebanyak 95.6%. Di mana operator-operator itu membekal air terawat, sememangnya garis panduan memastikan supaya yang ditetapkan oleh WHO 131 parameter yang disenaraikan oleh WHO, Malaysia membuat dari masa ke semasa tidak kurang daripada 38 parameter, okay? Dan yang compulsory adalah sememangnya 5 parameter yang dibuat setiap maupun setiap minggu ataupun setiap bulan untuk dipantau as the minimum requirement, ya. Selain daripada saya katakan tadi 38, ini adalah 5 perkara: baki klorin, E. coli, baki klorin dan E. coli, dan kekeruhan atau BDT dan aluminium. Beliau menjawab soalan BN Kanowit, Dato' Aaron Agu Anak Dagang. Jabatan Hutan Sarawak mengenal pasti 40 lokasi panas aktiviti pembalakan haram. Operasi gergaji dilancar bagi memburu pembalak haram menggunakan 6 buah helikopter serta drone. Controller Taman-Taman Negara dan Rizab-Rizab semula jadi Jabatan Hutan Sarawak Sapuan Ahmad berkata pemantauan melalui udara dapat mengawal aktiviti pembalakan haram itu daripada terus berleluasa. Lembaga Nasihat Pencegahan Rasuah LPPR berterima kasih dan menghargai iltizam politik yang tinggi Kerajaan Sarawak pimpinan Tuan Sri Adnan Satin membanteras rasuah dan pembalakan haram. LPPR turut berterima kasih atas kerjasama kerajaan negeri itu bersama-sama pasukan Gerakan UMN, Jabatan Perhutanan Negeri dan Lembaga Hasil Dalam Negeri melaksanakan ops gergaji dan mengesan perbuatan mengelak cukai
oleh syarikat pembalakan. LPPR yang diwujudkan mengikut Seksyen 13 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 membuat kenyataan itu selepas mengadakan mesyuarat keduanya di Ibu Negara hari ini. Ia turut dihadiri Timbalan Pesuruhjaya Operasi SPRM, Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul. Badan bebas itu turut menggesa kerajaan segera menggubal dua peruntukan berkaitan liability korporat dan salah laku penjawat awam bagi meningkatkan keberkesanan fungsi Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Untuk itu, Seksyen 23 Akta Serupa perlu dipinda bagi memastikan penjawat awam tidak memanipulasi sebarang kelemahan dalam undang-undang berkaitan tender, kontrak, pemberian projek-projek kerajaan dan pemberian milik tanah. LPPR turut mencadangkan agar Seksyen 36 Akta SPRM 2009 dipinda bagi memastikan individu terbabit mengisytihar aset mereka. Butiran mengenai hasil tambahan negara yang dikutip melalui cukai barang dan perkhidmatan GST yang akan dipulangkan kepada rakyat bakal dibentangkan dalam bajet akan datang. Menerusi cara itu, tegas Perdana Menteri, rakyat akan menerima bahawa langkah hasil kutipan cukai 6% yang berkuat kuasa 1 April itu sebagai kebaikan jangka panjang untuk ekonomi dan rakyat. Kalau kita dapat pendapatan lebih melalui GST, kita akan beritahu pada rakyat ke arah mana kita gunakan hasil tambahan itu. Kita mesti buktikan kalau kita kutip daripada rakyat, kita mesti pulangkan balik kepada rakyat. Mudah-mudahan dengan cara seperti ini, lambat laun rakyat akan terima bahawa langkah ini adalah untuk kebaikan jangka panjang ekonomi negara dan juga kebaikan kepada rakyat jua. Ini semua adalah cabaran jangka pendek yang perlu kita hadapi. Menyedari rungutan rakyat mengenai pelaksanaan GST, Datuk Seri Najib mahu pihak berkuasa memantau keadaan itu dengan mendapatkan maklumat timbal balas. Kerajaan akan meminta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan untuk melaksanakan penguatkuasaan menyeluruh dan berterusan. Kalau dulu sesuatu barangan itu dikenakan SST, tetapi bila SST dimansuhkan, diganti dengan GST, sepatutnya mereka kurangkan harga dan tambah 6%. Apa yang berlaku, mereka telah mengekalkan harga dan tambah 6%. Kabinet telah pun menetapkan kesalahan pencatutan berlebihan perlu dihadapkan ke mahkamah seberapa segera. Produk dan penghasilan usahawan luar bandar yang mempunyai inovasi dan kreativiti tersendiri akan dipatenkan sebagai hak eksklusif mereka. Menurut Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal, langkah sewajarnya akan diambil bagi pendaftaran secara rasmi setiap produk usahawan desa. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata inisiatif itu kerjasama Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MyIPO, bagi memperkembangkan produk luar bandar ke peringkat antarabangsa sekaligus memberi nilai tambah produk tersebut. Kita akan daftarkan ya sebagai sebahagian daripada intellectual property supaya produk-produk ini akan dapat dimanfaatkan oleh pencipta dan pemilik mereka. Dan sudah pasti ia memerlukan kerjasama daripada MyPO, satu badan jabatan yang bertanggungjawab untuk melaksanakan. Pendaftaran paten ciptaan itu dapat dimanfaatkan dalam pelbagai industri seperti sektor automotif, kraftangan dan pemakanan. Beliau memberitahu media selepas melancarkan Anugerah Ilham Desa EID Peringkat Kebangsaan 2015 di Damansara Utama, Selangor. Jelasnya, penghasilan peserta EID yang berkelayakan akan dijadikan perintis dalam usaha mempatenkan produk sebelum diperkembang kepada produk-produk usahawan luar bandar yang lain. Dataran Rembau Negeri Sembilan dipilih lokasi acara dan pertandingan peringkat akhir Anugerah EID. Modal pelaburan semula pembangunan infrastruktur telekomunikasi khususnya jalur lebar di Malaysia perlu ditingkatkan kepada 18% dan menyamai standard global. Ke arah matlamat itu, Kementerian Komunikasi dan Multimedia mahu bekerjasama dengan semua pemain industri
khususnya syarikat telekomunikasi. Menurut menterinya Datuk Seri Ahmad Syabri Cik, ketika ini peratusan modal pelaburan semula pembangunan telekomunikasi di negara ini baru mencapai 14%. Kita meminta supaya pihak telcos untuk menambahkan ratio capex ataupun apa ni modal pembangunannya kepada revenue yang diperolehi. Artinya mereka mesti melabur kembali ke dalam infrastruktur. Kalau kita saya sebutkan tadi, kalau global standard, standard dunia sekarang ini 17 hingga 18%. Tambah beliau, berbeza dengan peringkat awal pengenalan internet dan telefon bimbit dengan akses terhad, kini pengguna menitik beratkan mutu perkhidmatan dan kelajuan mengakses data. Datuk Seri Ahmad Syabri menjelaskannya selepas melancarkan jelajah ICT Huawei di Ibu Negara. Di majlis sama, Ketua Pegawai Eksekutif Huawei Malaysia, Abraham Liu, turut mengumumkan komitmen mereka untuk bekerjasama melalui program Smart City di Malaysia. Media sosial yang bermula dalam kalangan pengguna cyber benua barat kini juga telah menjadi satu medium penting dalam kalangan masyarakat Asia. Tidak ketinggalan masyarakat negara tembok besar China dengan kepadatan penduduk lebih 1.3 bilion kini menjadi sasaran utama aplikasi media sosial barat. Ainul Izzi Abdul Razak melaporkan dari Beijing. Tidak boleh dinafikan media sosial telah menjadi sebahagian kehidupan harian, terutama di kalangan generasi muda. Golongan belia di Beijing dengan kepadatan penduduk lebih 25 juta orang tidak ketinggalan dalam menyumbang kepada pertumbuhan penggunaan media sosial. Ini dilihat dalam usaha kerajaan China menonjolkan aplikasi seperti Baidu, Weibo dan WeChat. Menyedari hakikat tersebut, aplikasi media sosial barat seperti Facebook mengorak langkah untuk menyelami minda belia negara China. So another approach could be a joint invention by Facebook and also Chinese local company, possibly Weibo or Baidu. We are not sure about that, but that's one possibility. You know, there could be a joint enterprise established by a Chinese company and also by Facebook. Huang ditemui RTM di Seminar Perkembangan Media Baru diadakan di University of International Business and Economics, Beijing. Menurut beliau, media sosial di kalangan belia negara China adalah di antara terbesar di dunia dan masih menjadi rebutan aplikasi media sosial barat. Negara China dalam aplikasi media sosial menarik perhatian aplikasi media sosial barat seperti Facebook, Twitter dan Instagram. Namun, sehingga hari ini, aplikasi media sosial tersebut masih menemui jalan buntu dalam menembusi pasaran tempatan negara tembok besar ini. Ainul Izzi Abdul Razak, Berita RTM, Beijing. Kerajaan Terengganu aku dengan keputusan FAM bahawa pasukan Lions 12 layak ke perlawanan akhir Piala FA menentang Kelantan Sabtu ini. Bagaimanapun, kerajaan negeri berkenaan masih menunggu laporan lengkap insiden tersebut daripada Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu, PBSNT, sebelum membuat beberapa keputusan terbaru. Antaranya, Terengganu mungkin akan mencadangkan kepada FAM agar meneliti semula rekod pengadil dan pembantu pengadil yang sering menimbulkan kontroversi sehingga berlaku insiden yang tidak diingini. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, keputusan pengadil turut mempengaruhi situasi penonton sepanjang perlawanan. Dalam pada itu, beliau juga sedang menunggu laporan siasatan Jabatan Kerja Raya JKR mengenai status bahagian struktur Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin yang rosak akibat rusuhan penonton Sabtu lalu. Datuk Seri Ahmad Razif yakin pasukan Terengganu dapat bermain di stadium yang sama pada perlawanan akan datang. Kita akan melihat semula. Nanti saya akan tunggu status laporan daripada JKR lah untuk melihat semula. Kerana kita akan baiki sepenuhnya.
saya telah beri arahan sekiranya dah selesai siasatan dibuat, maka kita akan buat pembaikan segera. Dan seterusnya kita akan buat upgrade lah. Saya dah kena pasti ada beberapa perkara lagi yang perlu kita tambah, nilaikan, dan insyaAllah kita akan tambah. Tidak masalah. Jadi rokak sebatang ni. Beliau memberitahu media di Kuala Terengganu. Persatuan Bola Sepak Kelantan, KAFAR, menasihatkan penyokong agar membeli tiket perlawanan akhir Piala FA antara Kelantan dan Lions Wealth pada Sabtu ini di kaunter yang sah sahaja. Setiausaha Agung KAFAR, Dato' Ismail Matnom, menerusi satu kenyataan mengingatkan para penyokong agar tidak beli tiket dengan ulat-ulat tiket kerana ia dijual pada harga yang mahal. Beliau juga meminta agar penyokong tidak panik kerana pihak KAFAR sedang berusaha untuk mendapatkan tiket tambahan daripada FAM sekiranya tiket tambahan kepada Lions 12 tidak habis dijual. FAM sebelum ini memperuntukkan 30,000 keping tiket masing-masing kepada Kelantan dan Lions 12. Tiket perlawanan akhir itu akan mula dijual pada pukul 9 pagi esok dan penyokong The Red Warriors boleh mendapatkan tiket berkenaan di perkarangan Stadium Sultan Muhammad IV. 8 kaunter akan dibuka dan seorang penyokong hanya boleh membeli 5 keping tiket sahaja. KAFAR juga akan bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia PDRM serta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia untuk memastikan proses penjualan tiket berjalan lancar. Perlawanan akhir Piala FA akan berlangsung satu ini di Stadium Nasional Bukit Jalil. Ya, menjelang Sukan SEA 2015 di Singapura, Persekutuan Gimnastik Malaysia MGF menafikan sikap pilih kasih dalam memilih atlet wanita acara gimnastik artistik untuk ketemasya itu Jun ini. Timbalan Presidennya Nico Kogipkor berkata MGF merujuk terus kepada jurulatih kebangsaan yang lebih arif mengenai atlet di bawah jagaan mereka, siapa yang lebih layak untuk mewakili pasukan. Pemilihan juga berdasarkan prestasi semasa atlet latihan yang dihadiri selain penyertaan dalam kejohanan. Beliau merujuk kepada pemilihan Nur Eli Elina Azmi dalam skuad mengatasi Lavinia Raymond yang mempunyai markah lebih tinggi dalam 3 sesi pemilihan yang diadakan sebelum ini. Dia tak pernah balik sini untuk selection. Dia cuma buat dekat England and then hantar dia video. So that mean like what I say lah kan, kalau saya bagi video saya boleh 10 kali buat, then I choose the best routine and then hantar dekat kita. But anyway, dia dua orang ni, we still pilih satu orang. Nico yang juga pengerusi teknikal MGF berkata selain pemarkahan yang diberi melalui pemerhatian menerusi rakaman video, perbezaan tempat latihan Lavinia di United Kingdom agak menyukarkan pemantauan dan penyesuaian pasukan berbanding pasukan yang sedia ada yang berlatih di Majlis Sukan Negara MSN. Sementara itu, selepas tidak dipertandingkan di Myanmar 2 tahun lalu, Nico berharap penyertaan di Singapura dapat memberi pulangan yang baik kepada pasukan walaupun mengakui ia agak sukar untuk dilakukan. So, gymnastik ni you susah nak kata confirm sure dia boleh menang. Dia kena based on during the time punya performance. Like example like ini balance beam only 4 inci saja. You boleh jatuh bila-bila, you boleh jatuh any skill, simple skill pun you boleh jatuh. So it's really difficult to say kita sure menang go ke sewa ke. Kena depend on semasa tu performance. Beliau ditemui ketika sesi latihan skuad gimnastik artistik negara di Bukit Jalil. Dalam perkembangan sama, harapan diletakkan di bahu atlet gimnastik artistik utama Farah N. Abdul Hadi yang berharap dapat memberikan aksi terbaik selepas meraih perak di Palembang pada Sukan SEA 2011. Saya pribadi saya ada 2 sekarang, uneven bar dengan floor. Tapi saya juga pertandingkan 6 event kan. So, tapi kita tengok dulu apa ke sana, dan sebab hari pertama baru tahu masuk final apa pun semua. So, target saya ada sendiri lah. So, tapi harap-harap saya untuk pergi sana untuk team juga come and the chance. Sementara bagi Tracy Ang, 10 tahun bersama skuad kebangsaan sejak 2005, tidak banyak dapat dilakukan selain memperbaiki mata peribadi setelah berehat lama dari kecederaan. Baru balik, saya baru keluar daripada rehab because last year saya baru buat operation, hip operation. So, hip. Saya rasa hip, right hip. So, saya rasa SEA Games ni bukan saya punya boost peak performance,
But then I will do my best because I want to help the saya nak tolong team untuk menang. So saya akan buat yang terbaik lah. Seterusnya mengenai kejohanan golf amatur terbuka Kelantan, empat buah kereta dan seutas jam tangan Rolex bernilai RM24,000 ditawarkan kepada pemain yang berjaya membuat pukulan selubang atau hole in one. Turut ditawarkan hadiah berupa bekalan beras 1 tan dan pakej bermain golf secara percuma selama setahun untuk 2 orang juga menerusi pukulan berkenaan. Dan kejohanan akan berlangsung dari 13 hingga 15 Jun ini di Kelantan Golf and Country Club KGCC, Pengkalan Cepa, Kota Baru. Presiden KGCC, Datuk Muhammad Fauzi Cik Mamat berkata secara keseluruhan kejohanan kali ke-41 itu menawarkan hadiah lumayan bernilai lebih RM500,000. Kejohanan ini menawarkan hadiah wang tunai RM40,000 kepada para pemenang. Dan berkata pihaknya mensasarkan lebih 200 pemain golf amatur seluruh negara menyertai kejohanan dalam 5 kategori dipertandingkan. Kita berharap kejohanan yang penuh prestasi ini dapat dijadikan satu medan untuk mencungkil bakat-bakat di kalangan semua pemain golf amatur untuk kita ketengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Beliau yang juga penolong kejohanan bercakap kepada pemberita dalam sidang media di Kota Baru, hadir sama pengerusi jawatankuasa pengelola kejohanan Jason Chok Kahyang. Turut langsung penyampaian replika cek daripada penaja, Datuk Muhammad Fauzi turut gembira kerana penganjuran kali ini mendapat sokongan padu semua pihak, terutamanya badan korporat dan individu di negeri Kelantan. Peranan klub rugby bukan sekadar mencari pemain untuk beraksi bersama klub, malah menyediakan peluang melanjutkan pelajaran di institusi pengajian tinggi. Mengambil contoh klub rugby Cobra yang bantu pemain-pemainnya melanjutkan pelajaran di Politeknik Shah Alam dan Politeknik Melimau di Melaka. Usaha sama ini diteruskan kedua-dua pihak dan inisiatif ini selari dengan matlamat pemilihan Politeknik Shah Alam atau PSA sebagai pusat pembangunan sukan rugby PPS sejak 2012. Presiden klub rugby Cobra, Lieutenant Colonel Tommy Pereira berkata pembangunan sukan rugby dalam aspek pendidikan perlu diberi perhatian sewajarnya bagi menjamin masa depan atlet. Kami Cobra daripada 12-13 tahun sebelum ini adalah untuk bekerjasama dengan institusi-institusi pengajian tinggi supaya pemain-pemain yang berbakat di dalam sukan rugby boleh meneruskan permainan mereka dan juga kehandalan mereka, kebolehan mereka di dalam sukan rugby tanpa menjejaskan masa depan mereka. Pereira ditemui selepas majlis menandatangani nota persefahaman antara PSA dan klub rugby Cobra di Shah Alam. Setakat ini, 7 pemain klub rugby Cobra ditawarkan tempat di PSA sementara 5 lagi pemain ditawarkan di Politeknik Melimau Melaka. Kemasukan mereka ke Politeknik adalah berdasarkan kelayakan merit. Perkongsian pintar ini dilihat sebagai langkah positif dan berani bagi meningkatkan mutu atlet sukan negara khususnya dalam sukan rugby. Ya, para petugas generasi baru RTM seperti kami perlu pantas menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi dunia penyiaran bagi memastikan sesen ulung negara ini kekal relevan. Ya, dan pada masa sama mengubah budaya kerja sejajar dengan arus transformasi negara. Pandangan itu disuarakan petugas veteran RTM pada majlis jasa mudik kenang di Angkasa Puri. 5 petugas seksyen berita ehwal semasa yang berkhidmat lebih 3 dekad diraikan sebagai menghargai sumbangan dan komitmen mereka. Macam saya mengalami perubahan teknologi, perubahan budaya kerja. Begitu, jadi generasi yang baru-baru bekerja ini pun perlu menyesuaikan diri dengan perubahan-perubahan tersebut. Dulu dia segala peralatan dia dalam manual kan, kena buat sendiri. Macam dulu rekod sensor kan, sekarang semua canggih pakai select dekat apa nama ni, apa panggil tu, select dekat, semua digital semua kan, jadi tak banyak tenaga yang diperlukan. Jadi selain Ahmad Najib Abdul Hamid dan Siti Mariam Jailani, 3 lagi petugas veteran yang diraikan adalah Saleh Fauzi Hassan Mutaat, Fatimah Ahmad dan Asari Soib.
Mereka menerima cenderamata daripada Timbalan Pengarah Berita Ewal semasa, Abdul Muiz Syafi. Dalam ucapannya, beliau mengakui kesemua petugas tersebut adalah kelompok penting yang menjadi tulang belakang kepada perubahan dan kemajuan Seksyen Berita Ehwal semasa. Nasional 8 edisi 19 Mei berakhir di sini.